bahawa kita adalah orang yang dimerdekakan daripada api neraka. Allahumma a'ti riqabana minan nar. Allahumma ja'alna min utaqaa'ika minan nar. Kita kena berdoa hak ni. Doa ini adalah doa yang paling berharga sekali yang tidak boleh setiap orang mukmin tu dia tidak boleh terlupa. Alhamdulillah rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون قال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون سدان yang يندي رحمة الله سبحانه وتعالى kita seperti mana yang tahu baru sahaja selesai bulan Ramadan bulan yang dipenuhi dengan rahmat ibadah maghfirah keampunan Allah Subhanahu wa taala bulan yang dimerdekakan Allah akan hamba-hambanya daripada api neraka semoga kita semua dijadikan oleh Allah ataupun digolongkan oleh Allah ke dalam mereka yang dimerdehkakan daripada api neraka. Allah ma'atik riqabana jami'an minan nar. Merdeka daripada api neraka ni maknanya tidak akan memasuki neraka dan pendahuluan-pendahuluan neraka daripada azab kubur, seksa di padang mahsyar, seksa dengan soa. Ah, munkana ke kesemuanya Allah memerdekakan kerana kita akan dimerdekakan daripada api neraka alangkah butung dan alangkah bertuah sekiranya kita dapat tahu bahawa kita adalah orang yang dimerdekakan daripada api neraka Allah ma'atik riqabana minan nar Allah ma'ja'alna min utaqa'ika minan nar kita kena berdoa hak ni doa ini adalah doa yang paling berharga sekali yang tidak boleh setiap orang mukmin tu dia tidak boleh terlupa dan tidak ada Allah saya langsung bagi orang setiap orang mukmin yang dia nak beralah, saya kata saya ataupun aku tak erti nak berdoa doa, doa ni tak mungkin akan keluar daripada mulut orang-orang yang mukmin yang takut kepada azab Allah takut kepada penegara tiba-tiba dia terlupa ataupun tidak reti nak berdoa dengan doa ini nauzubillahi min zalik Allahumma atiq riqabana minan nar Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar ya Allah Inilah di antara doa-doa yang kita duduk baca dalam bulan Ramadan sepanjang bulan Ramadan dan maka hendaklah doa-doa seperti ini ada berjerak ada kesel mipun adanya dia panggil feedback dalam kehidupan harian kita apabila kita keluar daripada bulan Ramadan. Tak mungkin kita nak berdoa dengan doa ini sepanjang bulan Ramadan, Allahumma a'tik riqabana minan nar, Allahumma a'tik riqabana minan nar tiba-tiba apabila keluar daripada Ramadan, maka kita seolah-olahnya terburu-buru gi duduk bekerja-kerja terburu-buru untuk nak memasuki pintu neraka Allah Subhanahu wa taala. Tak mungkin. Kerana daripada dia disiram diterbiah oleh Madrasah Ramadan secara sepenuhnya dengan siamnya dengan qiyamnya tilawatul Quran zikir istighfar sedekah wakaf itamut taam dan segala kebajikan lain sepanjang bulan Ramadan dengan apa dia bernamaj-programis kecekam-kecekam yang dipenuhi dengan bulan Ramadan siangnya dengan siam dengan dia berpuasa dan malamnya dengan berkiam sapaka budia tu walaupun tidak berkiam daripada malai, daripada maghrib sampai ke subuh tetapi kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala memberi rahmat kepada dia ditulis pahala seperti mana dia tu kiam sepanjang malam setiap hari setiap malam kerana sebut di dalam hadis yang sahih mengatakan sesiapa yang berdiri bersama dengan imam sehingga imam itu selesai daripada salatnya maka dia ditulis seolah-olahnya dia telah pun berkiamul lain sepanjang malam ini lafaz hadis yang mudah-mudah ngerti belakang dan lafaz hadis yang sahih kita semaya bersama dengan Imam semaya isya dan bersabar dengan Imam lebih kways sejam setengah. Apabila Imam selesai maka kita selesai. Walaupun kita guna masa lebih kways sejam setengah ataupun dua jam, tapi Allah Subhanahu Wa Taala melipat gandakan. dengan kita duduk berkhiamulail sepanjang malam. Lapej sembilan jam, dua jam, dua jam, dua jam, dua jam, dua jam, dua Allah bui ot Allah bui ganjara yang paling hebat Sekali pada bulan Ramadhan Al-Karim Maka oleh yang demikian Mari sama-sama kita Ulang kaji Koleksi semula Apakah Ramadhan kita yang telah lepas Baru-baru ni Kita benar-benar duduk jaga Duduk semai, duduk bubuh baja Duduk bercara Siram, jiruh Jaga daripada Bahaya-bahaya Nah supaya pokok Ramadan ini kita boleh tupai Kita boleh teduh Kita boleh guna, makan, minum dengan pokok ini Sepanjang bulan, sepanjang tahun insya Allah. Dan inilah di antara Benda-benda yang kita kena mari duduk cek semula Apakah petanda-petanda alamat Kata Allah subhanahu wa ta'ala Terima amalan-amalan yang telah kita lakukan Pada bulan Ramadan yang telah lepas di sana ada beberapa perkara paling kurangnya untuk khutbah pada kali ini. Kita ingat pak perkara ni. Pak perkara, pak alamat, pak petanda si sanyian. Ti pentua ciwat wa amal ibadah kong raunan tuk top rap cak Allah subhanahu wa ta'ala rumai. Ada pak perkara paling kurangnya. Yang pertamanya Al-Hasanatu Ba'dal Hasanah kita boleh buat kebaikan sepanjang se, se, secara berterusan alhasanatu ba'dal hasanah selepas daripada kita boleh buat kebaikan maka kebaikan yang sama juga kita boleh buat pula berterusan mi kwam to'neung kita bukan baca Al-Quran pada bulan Ramadan sahaja kita bukan kata kena masjid di bulan Ramadan sahaja kita bukan sahaja kena siam puasa hanya semata-mata bulan Ramadan sahaja kita bukan hanya kena sedekah wakah buat kebajikan-kebajikan ke, ke lain bui makanan-makanan kepada jiran dan orang-orang miskin bukan hanya pada bulan Ramadan sahaja tetapi kesemuanya itu dalam bulan Ramadan tu hendaklah kita kita cambah hendaklah kita pergi duduk wak jadi sema kita tabur dan dia akan membuah natijah yang banyak pada lain daripada bulan Ramadan Syawal Zulkaedah Zulhijjah sampai ke Muharram sampai ke Ramadan tahun lepas pula begini beginilah kehidupan hari yang mukmin kerana benda yang dia duduk beribadah sepanjang bulan Ramadan itu sedikit pun dia tidak beribadah kepada bulan Ramadan dia tidak bertadarlo, dia tidak ada khusyuk dan beribadah kepada bulan Ramadan, tetapi dia adalah beribadah kepada Tuhan kepada Ramadan. Sesiapa yang beribadah hanya bulan Ramadan, maka dia tu supornya beribadah kepada bulan Ramadan pentesakan Islam ni macamai pentesakan. Nah, tesakan Ramadan buat balap pada tu tinggal tu apa yang dia buat pada bulan Ramadan ini tidak ada guna al hasanatu ba'dal hasanah jazaa'ul hasanati al hasanatu ba'daha ni kaedah ulama boleh buat sebagai balasan kata tuhan tu terima kebaikan ialah kita boleh buat kebaikan selepas daripada tu wahai mereka yang berkiam pada siang pada malam hari teruskan kiam kamu Wahai mereka yang sanggup menahan makan dan minum pada siang hari Teruskan siam kamu terutamanya syawal ini Nah pada bulan syawal masih ada lagi Man sama Ramadan summa atba'ahu bisittin min syawal Kana kasiyami dahar Sesiapa yang siam pada bulan Ramadan Maka diikuti pula hari pada bulan syawal Sama dan nak selalu Nah hari berurut ataupun selang-seli senakomi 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 ataupun mana saja pada asalnya pada bulan Syawal itu maka dia akan mendapat kelebihan ini seolah-olahnya dia tu puasa sepanjang tahun dan demikian juga selain daripada bulan Syawal bulan Syawal kita ada sunat senakomi kita ada sunat hari-hari putih malam-malam putih kita ada sunat apa dia Sepuluh Muharram kita ada sunat si uh, asyura pada bulan Zulhijjah hari Arafah dan sebagainya maka kesemuanya ini untuk nak melatih umat-umat Islam supaya sentiasa berada dengan dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala ini alamat yang pertama manakala alamat yang kedua ialah kita berasa senang hati cai kuang cai borisud dan nah, insyirahus sadri lil ibadah Berasa senih, berasa mujo, gembira hati kita untuk nak buat ibadah. Kita berasa kelazatan iman. Kita berasa kemanisan iman. Dengar kera'at, baca kera'at berasa nak, berasa gemar untuk nak baca kera'at. Kerana dia telah pun sebakti, mari duduk jadi perangai kita dah. Lepas semaya subuh, lepas semaya waktu, ataupun masa-masa yang luang kita boleh buka Al-Quran dan baca Al-Quran tadabur Al-Quran tadarus Al-Quran paling kuenya berasa nak dengar apabila orang yang duduk baca Al-Quran apatah lagi dengan tafsir-tafsir Al-Quran ini di antara petanda kata Allah subhanahu wa ta'ala terima amalan kita dengar bek, dengar suara ber, berasa nak pergi di masjid dengar orang-orang yang mari duduk buat apa dia permintaan sedekah wakaf itu wakaf ini khairat situ khairat sini maka hati kita juga terpanggil untuk nak menyertai kau pangi suan ruam naik kecekam tuk kuam di hak ni pun di antara alamat kata apa dia amal kita diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala apa saja jenis kebaikan eh? nah kita berasa nak buat nah itu yang kedua Alamat yang ketiga ialah At-taubah minaz-zunub Ya Allah, taubat. Bahasa tak sedah Dosa-dosa, hak duk-duk buat Benda-benda benar hak pasien jenis Berdosa Gapa makna berdosa Tak reh berdosa, tak duk payah Tak usah duk tanya tu guru Tak usah duk tanya ustaz, doktor Tak usah duk tanya orang lain, tanya diri sendiri Kata, benda hak kita Buat tu kita berani royak kau ke orang kedok. Tu ya dosa. Kita berani royak kau ke orang kedok. Yang pertama, dan kalau orang tahu, kalau orang tahu kita berasa malu kedok ataupun kita berasa bangga. Kalau orang tahu benda yang kita buat. Hanya dosa. Kalaulah dosa tu kita tak berani nak royak ke orang, kita rahsia, kita tak nak tunjuk kepada orang, duit berjuta-juta kita tak berani nak ayak ke orang, lepas tu kalau orang tahu perang kita buat sama malu, tak senak ayak siapa kan anak cucu, maka celah dosa dah tu benda tu. Duit tu duit dosa dah tu. Perbuatan tu, perbuatan ni berdosa tu kita merahsiakan dan tak senak nak biar orang tahu. Benda tu dosa. Walaupun kadang-kadang kita tak sempat nak beritahu orang buat kebaikan, kita buat kebaikan, kita tak sempat biar orang tahu, orang tahu juga. Tapi sekiranya ada orang tahu, kita tak malu. Sebagai contoh kita we 10,000, sejuta, 500,000 untuk nak wakaf kepada masjid. Kita tak tak royak kat orang, kita rahsia. Tapi apabila orang tahu, kita tak berasa malu dengan sebab kita beri 500,000 tu. Syarat dosanya satunya kita tak berani nak ayat korang dan apabila orang-orang orang tahu kita berasa malu itu takrif dosa mudah-mudah sebab itu kita cuba nah cuba nak bertaubah dengan perbuatan-perbuatan seperti ini na'uz dosa kita ni apabila kalih buat kalih la haula wala quwata illa billah kita boleh tunjuk ke orang siapa mereka tu maka hati kita telah pun digodai oleh nafsu dan dan syaitan auzubillah min zalit. berdosa ni perbuat dosa ni kita buat secara rahsia menusuk tapi ada sengah-sengah dosa ni boleh buat depan orang depan orang ramai pun tak boleh. Kadang-kadang setengah-setengah negeri tu ustaz-ustaz penceramah duduk isak rokok depan penceramah depan orang-orang ceramah. Tak apa bangga dia duduk isak rokok. Ha ni nauzubillah min zalik kerana hati dia telah pun dicapkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya dia berbangga dengan dosa dia. Na'udzubillah min zalik. Paling kurangnya kalau siapa pakai pia hadap janggut, pakai jubah malu nak nah isak rokok di depan ramai ni. Rolik ni lagu tu. Tetapi di setengah-setengah masyarakat, setengah-setengah peribadi dia boleh berbangga dengan dosa yang dia buat. Hak ni kita minta al-afw wal muafah dan kesejahteraan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita kena bertaubat. Bertaubat dengan Allah Subhanahu wa taala terutamanya benda-benda hak -benda yang bazir. Benda-benda hak bazir yang kadang-kadang bazi. kita ni duduk-duduk cuah harta benda dalam bulan kosong saja. Cuba kita bayangkan. Nah, malam raya tu betapa banyak masyarakat kita ni gi duduk bazir dan buai harta duit pitih berpuluh-puluh juta kalau kita mai duduk kira. La haula wala quwata illa billah. Bayangkan dalam tubuh tiga, tiga wilayah kita ni ada 2000 buah masjid. 2000 buah masjid. Setiap masjid kalaulah mokpok, ma tiap-tiap orang yang mak pak bui kepada anak dia dia beli bedek kek ya. Bede pratat ni seribu kok dalam satu kampung satu masjid seribu kok maka satu malam dua ribu buah masjid ni dia jatuh berapa dah dua ribu dengan seribu dua juta kok dua juta kok semalam ni kalau dua ribu jadi empat juta kok semalam ni satu masjid kalau semul 10 mala 40 juta kok 10 mala hanya 10 mala dengan guna mas, guna duit 1000 ataupun 2000 kok maka masyarakat kita tiga wilayah ini telah pun memusnahkan duit menghancur leburkan duit yang Allah SWT beri rezeki kepada kita ni sebanyak 40 juta kub. 10 mala kita nak belanja 10 kod 20 kod ya tapi secara umumnya 40 juta kod persoalannya 40 juta kod ni kita boleh buat gapo dalam peringkat tiga wilayah Allahu akbar boleh buat rumah lebih kurang harga 500 ribu 80 buah rumah ataupun 100 buah rumah ataupun 160 buah rumah kalau dengan harga 250 ribu kepada orang pakir miskin yang tidak ada rumah, tidak ada jenela, tidak ada perabung, tidak ada jambai, tidak ada tanda. Banyak lagi di masyarakat kita. Tetapi, dengan sebab kita bazir dan tak pandai nak jaga nikmat Allah, maka Allah beri kepada kita ha, ilha kepada kita supaya kita boleh bazir duit berpuluh-puluh juta dengan tidak ada tujuan gapo, tidak ada pedah gapo. Masyarakat kita kita oyak kepada Arab Saudi, Kuwait, Qatar. Kata bazir, bazir, bazir. tetapi tidak pernah bersaal tanya diri sendiri masyarakat kita. Sangkum ti, keng, tetapi chi' bayi konir, tetapi tidak pernah bersaal tanya diri kita. Sangkum ti, keng, tetapi chi' bayi konir, kita. ti, keng, tetapi chi' bayi konir, tetapi tidak kita. Sangkum ti, kamu akan disoal pada hari itu mengenai nikmat-nikmat yang Allah bagi kepada kamu. Kita rasa tak senang taubat. Kita rasa tak senang taubat dan setengah-setengah tempat tu berbangga dengan bedil Maryam. Ya memang saya mengaku bahawa bedil Maryam adalah tradisi adat resam Melayu tempat kita. Tetapi cuba kaji Adakah mereka pada masa nenek moyang kita dulu gi duduk bedil daripada lepas maghrib sampai ke subuh Sapa ke tepi-tepi rumah tak boleh nak tidur. Anak-anak cucu kecil, orang sakit, orang tua. Sapa ke nak pindah rumah. Sengah-sengah kampung. Na'udzubillah. Adakah nenek moyang kita mari duduk ganggu jira-jira seperti ini? Kalaulah itu sebagai satu budaya nenek pusaka moyang kita yang kita kena pusaka, Apa dia terima pusaka ini? Saya tidak menafikan bahawa itu adalah budaya kita tetapi budaya, hendaklah kena tanya agama rati tanya soal agama rati, apa hukum hidup ganggu jirat apa hukum mahakut tarik paling-paling kuren, apa dia hak sitik, kong, tenun kita ngaji akhlak ke tak kita belajar akhlak ke tak akhlak ceria tam ti tenun hontang, dalam hadis yang sah Rab, Rabdus salam wa keful aja wa amrul makruf wa nahyul munkar kita kena jawab salah dengan jalan raya ni kita kena keful ada kena berhenti daripada menyakiti orang-orang yang duduk jalan raya kita kena suruh benda yang baik kita kena melarang benda-benda yang mungkar adakah keempat-empat suruhan perintah dalam Islam ini kita telah jalankan sewaktu kita hidup berde apa dia apa dia cut pratat atau ataupun kita sedang-sedang duk buat deraka kepada Allah deraka kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kita kena tanya. Yang keempatnya ialah al khawf min adami qabulil amal. Kita kena takut supaya amal kita tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Ada Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu dia kata kunu al qabul li kunu li qabulil amal ashadda ihtimaman min al amal jadikanlah kamu ni orang panggil di sudut terima amalan ni, lebih kamu pe, pe, lebih daripada ka, kamu ambil berat dengan kamu beramal lagi maksudnya lagu mana apabila kita buat amal sesuatu maka kita kena pergi duduk peting pergi duduk berat hai nak nak hai kwam amal kong tuk top to, rap rumai daripada kita beramal. Amal kita boleh buat. Kita boleh sedekah. Kita boleh berkeyam. Kita boleh baca Quran. Tetapi hak kita kena berkayak sungguh-sungguh. Ihtimam sungguh-sungguhnya ialah Allah terima kedap. Kerana Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kata, Adakah kamu tidak dengar Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Hanya senya Allah itu terima amalan daripada orang yang bertakwa sahaja. Orang yang takwa ya Tuhan terima. Jadi apabila kita tu uh, buat satu-satu amal maka jangan kita mudah gembira, mudah suka, mudah ria, mudah berasa kata senang dah, sudah semaya kok cong-cong lepas lagi. Nah, kerana kita sudah semaya dah, bagi orang mukmin selepas daripada dia buat satu-satu amalan, maka dia bimbang takut kata amalan itu diterima oleh Allah Subhanahu taala ke Itu yang keempat. Yang kelima, saat ini saya ayat, pak, saya buat nak lagi satu tip lagi, so lagi di antara alamat Allah terima amalan kita ni ialah al-ghirah lid-din berasa cemburu kepada agama wal ghadab dan marah apabila apa dia kehormatan agama ini dicerobohi kita tengok apabila, apabila ha, apa dia amalan-amalan fahsyah mungkar dosa-dosa dilakukan depan mata kita maka kita berasa cemburu maka kita berasa marah itu pun di antara alamat-alamat kata Tuhan tu timo amalan kita. Kenapa? Kerana sekarang kehormatan Allah ini diruntuh depan mata, bukan secara tempat kawasan kita juga, tapi di seluruh dunia, depan dunia. Mereka telah pun berani untuk nak membunuh seorang apa dia pemberita muslim, pemberita ha, di Palestin, di Al-Quds. Nah, dengan mikan thai thot sot. Bede bunuh, mati perempuan tu. Kerailah, nak kau. Berita habis Sute dunia. Tiba-tiba kita siap, senyap, diam membisu. Bot baik. Supaya mata kita buta. Telinga kita tak dengar. Mulut kita jadi bisu habis. Sutai dunia pakai bisu. Tak berani untuk nak beri bantahan. Nah, kepada perbuatan yang paling kejam ini. Nah, yang mereka berulang kali. Berita-berita jenis ini berulang kali. Bahkan setiap hari. Tak berlaku. Kalau kita ingat 20 tahun dulu seorang ayah dan anak dibedil, diganyang nah oleh tentera Zionis. Nah, dunia juga waktu baik tapi tidak ada reaksi, tidak ada tindak balas nah, daripada orang-orang selain kerana di antaranya kita di antara apa dia menjadi umat yang paling lemah dan nah, kita tak berani nak bersuara walaupun kita nak berdoa dan ambil padu kepada khurumatillah uh, yang Allah Subhanahu wa taala duduk jaga nah orang panggil umat-umat Islam di sana maka kelima-lima alamat petanda ini nah marilah sama-sama kita jaga marilah sama-sama kita duduk cek semula supaya Ramadan kita pada tahun ini merupakan Ramadan yang paling berharga merupakan apa dia Ramadan yang apa dia diberi ganjaran pahala yang berlipat ganda الله سبحانه وتعالى بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وأستغفر الله العظيم لي ولكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون، قال الله سبحانه وتعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. <applause> اللهم اجعلنا ممن صام وقام رمضان ايمانا واحتسابا وجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود، اللهم اقتلهم، اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم. اللهم ارنا فيهم عجائب قدرتك يا عزيز يا جبار يا ذا الجلال والاكرام، اللهم عذبهم، اللهم اقتلهم قتل عاد وثمود وفرعون وهامان وجنودهما يا عزيز يا جبار، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغض يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقم الصلاة